Umum sedia maklum, burung akan membuat sarang di merata tempat termasuklah di bahagian-bahagian rumah, pokok, serta tempat yang tersembunyi untuk melindungi dirinya. Namun begitu, berbeza pula pada kali ini, menerusi sebuah hantaran yang dimuat naik oleh seorang pengguna @bulan di laman TikToknya. Dia merakam aksi burung yang menghidap di atas kepala seorang pemuda telah menarik perhatian ramai. Tak takut dia berak ke bank. Dalam video tersebut, pemuda tersebut kelihatan reda apabila burung itu duduk dengan selesa di atas rambutnya yang kerinting itu tanpa berasa takut burung kecil itu berak di atas kepalanya. Malah, menjengah ke ruangan komen. Rata-rata netizen terhibur apabila melihat gelagat burung itu yang kelihatan jinak dan mereka turut berseloroh di mana menyifatkan rambut pemuda itu adalah seperti burung-burung. Ingatkan dalam kartun je bukan itu sahaja, netizen turut meluahkan rasa keterujaan mereka apabila melihat gelagat comel haiwan itu dan sempat bergurau burung tersebut hinggap pada orang yang salah. Malah, ramai yang tidak pernah berlaku kejadian sebegitu berlaku dalam kehidupan sebenar kerana ia hanya sering berlaku dalam cerita kartun sahaja.